mengucapkan syukur yang tidak terhingga pada ilahi kerana dengan izinnya dapat kita mengerjakan solat maghrib secara berjemaah. Seterusnya kita duduk berhimpun di sini bagi mendengarkan pidato adik istimewa kita pada kali ini, iaitu adik DM disebut dalam biota itu DM. Sebenarnya DM itu bermaksud adik Daing Muhammad. Sebab masa saya umur begitu, mungkin saya sebutkan ataupun ramai yang tertanya, jadi saya sebut Nabi Muhammad. Daing Muhammad yang bersama Salahuddin Urusi, Masjid Asyikiri Kerancang, Penjara Syukur di dalam Urusi, semua ahli jawatan kuasa, tuan-tuan imam, pegawai masjid, kaum-kaum bapa, sedikit-sedikit bayar letak dari syekh kita. Nama beliau ialah adik dari Muhammad Salahuddin bin Kamaluddin, berumur 12 tahun, tahun 6, dan bersekolah di SISP, yang kita bagi sisik, SMK Seri Tualang, Temenur Pahang. Beliau mula terlibat dunia dakwah dari syirik sejak berusia 9 tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orangnya ramai, tetapi cara jawab salamnya kurang bertenaga. Anak muda, jangan buat malu anak muda. Sekali lagi dengan penuh bertenaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barulah mantap. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ard wa la fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayil ashqa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Demi masa. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia di dalam kerugian. Illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh dan saling berpesan-pesan dengan kebenaran dan saling berpesan-pesan dengan kesabaran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atas Nabi dan ucapkanlah salam ke atasnya. Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada saya hormati pengacara majlis, yang saya hormati lagi saya muliakan pengurusi masjid, timbalan pengurusi, Tuan Imam, Tuan Bilal dan semua ahli jawatan kuasa Masjid Asyakirin Pekan Lancang. Dan tidak lupa juga pimpinan masyarakat, ketua kampung, tuan-tuan guru, alim ulama, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Terima kasih atas peluang dan kesempatan yang diberikan untuk saya menyampaikan tazkirah ringkas ini. Hanyalah merupakan sebuah persembahan. Adapun tujuan tazkirah ringkas ini bukanlah untuk saya mengajar atau berceramah di depan tuan, puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian. Tidak lain dan tidak bukan, hanyalah semata-mata untuk saya melatih diri saya berhadapan orang ramai. Mudah-mudahan saya boleh menjadi seorang pendakwah atau pemimpin yang memperjuangkan agama Islam pada suatu hari nanti. Mohon doakan saya tuan, puan, ayah, ibu, abang, kakak. Mudah-mudahan juga dengan program ini
dapat memberi inspirasi dan motivasi kepada anak-anak muda, rakan sebaya, abang kakak untuk sentiasa hadir ke rumah Allah, sentiasa mengimarahkan masjid, sentiasa solat 5 waktu di rumah Allah, sentiasa mengimarahkan masjid. Dan mudah-mudahan juga dengan program ini dapat memberi inspirasi dan motivasi kepada anak-anak muda agar sentiasa tampil ke hadapan, sama ada menjadi imam, bilal atau apa-apa aktiviti yang boleh menarik anak muda untuk sentiasa hadir ke rumah Allah, sentiasa mengimarahkan masjid, sentiasa solat 5 waktu di rumah Allah. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, ketika matahari akhir Ramadan melabuhkan tirainya, tenggelam di kaki langit di sebelah barat, malam 1 Syawal datang menjelma merayapi bumi, maka berubahlah segenap perasaan kita. Duka berganti suka, sedih lenyap, datang gembira. Seluruh umat Islam melaungkan kegembiraan dan kebahagiaan melalui laungan takbir dan tahmid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang bergema, bersaut-sautan dari rumah ke rumah, dari masjid ke masjid, menunjukkan petanda itulah kegembiraan kita umat Islam selepas selesai melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Kita zahirkan kegembiraan itu dengan melaungkan takbir dan tahmid yang memecah kesunyian pada malam 1 Syawal itu, sebagai tanda dan simbolik kemenangan kita umat Islam selepas selesai melaksanakan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kita tetap istiqamah untuk berusaha mencari keredaan, mencari rahmat, mencari keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan ibadah kita di bulan suci Ramadan menjadi pemangkin untuk kita tetap kekal melakukan ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang dirahmati Allah sekalian, kita tahu bahawa sepanjang sejarah kehidupan di dunia ini banyak menceritakan tentang sejarah orang-orang besar berpangkat dan mempunyai nama. Ada orang besar berpangkat dan mempunyai nama kerana jabatan dan juga kuasa. Tetapi apabila jabatan dan kekuasaannya telah selesai, telah tamat, maka selesailah juga kebesarannya. Akhirnya hanya tinggal nama. Ada juga orang besar dan agung kerana ia mempunyai harta dan kekayaan yang sangat luar biasa. Mungkin dia seorang jutawan, juga mungkin dia seorang milioner. Tetapi apabila dia jatuh bangkrut, muflis ataupun miskin, maka tamatlah kebesarannya. Akhirnya hanya tinggal nama. Ada juga orang besar dan agung kerana ia dibesar-besarkan, diagung-agungkan oleh rakyat sekeliling dan juga ahli keluarga. Dan ia berusaha setengah mati untuk mengangkat dirinya menjadi agung dan mulia. Tetapi apabila terjadi pergeseran nilai dan waktu, maka kepercayaan dan sokongan terhadap ia kian menurun. Akhirnya semuanya berhenti sampai di situ sahaja. Adapun kebesaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Maulidur Rasul setiap tahun kita sambut. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam besar dan agung bukan kerana pangkat, jabatan ataupun kekuasaan baginda. Bukan juga kerana harta ataupun kekayaan baginda. Dan bukan juga kerana baginda dibesar-besarkan, diagung-agungkan oleh rakyat sekeliling, ahli keluarga maupun umat baginda. Tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam besar dan agung itu semua atas izin Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang mengangkat dan memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak untuk mengangkat, memuliakan, maka sesiapapun dengan cara apapun manusia tidak akan mampu untuk mengecilkan kemuliaan itu. Tetapi jika Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak untuk mengecilkan, menjatuhkan, walaupun satu dunia ingin mengangkatnya, tetapi jika Allah Subhanahu Wa Taala tidak berkehendak, maka seseorang itu
manusia itu tetap kecil dan tidak akan lagi mampu untuk dimuliakan. Sebab itulah para penulis barat yang terkenal seperti Michael Hart telah mengiktirafkan Rasulullah SAW sebagai manusia paling unggul dalam ketamadunan manusia. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah SAW itu terdapat contoh teladan yang baik. Surah Al-Ahzab ayat 21. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian. Jika benar kita sayangkan Rasulullah SAW, jika benar kita rindukan Rasulullah SAW, jika benar kita cintakan Rasulullah SAW, dengarkan sini baik-baik. Apakah hikmah atau pengajaran daripada peristiwa hijrah setiap tahun kita sambut? Saudaraku seiman dan sekeyakinan. Pertama, hijrah itu mempertahankan akidah dan membela keyakinan. Kalau difikirkan berpindah dari Mekah ke Madinah, bukan soal main-main, bukan perkara yang ringan. Meninggalkan kampung halaman tempat kelahiran, harta yang dibawa yang perlu sahaja, meninggalkan keluarga tidak seakidah. Dari Mekah ke Madinah, lebih kurang 480 km. Kuala Lumpur ke Lantai. Kenderaan adalah unta, berjalan menyusuri lembah pasir yang gersang. Kalau siang panasnya membakar kulit, di waktu malam dinginnya menusuk ke dalam sumsum. Kekuatan apa yang menyebabkan Rasulullah SAW sanggup untuk berhijrah? Samalah kisahnya dengan panggilan haji. Sanggup meninggalkan sanak saudara, sanggup keluar modal berpuluh-puluh ribu, bahkan ratusan ribu, sanggup berkorban apa sahaja, rumah ditinggalkan, kenderaan ditinggalkan, anak kecil juga turut ditinggalkan. Sebaik sahaja sampai ke tanah suci Mekah, luar biasa cabarannya. Bersesak-sesak dengan jutaan manusia, panas, cuaca tidak menentu, makan kurang, tidur tidak teratur, berada di tanah suci Mekah, tidak ada jaminan untuk kita boleh balik ke kampung halaman lagi. Kekuatan apa yang menyebabkan umat Islam sanggup untuk mengerjakan haji? Ternyata jawapannya adalah kerana iman. Yang mereka cari, yang mereka bela, yang mereka perjuangkan tidak lain tidak bukan adalah kerana iman. Kalau iman sudah bicara, yang jauh akan terasa dekat. Kalau iman sudah bicara, yang lemah akan jadi kuat, yang takut akan jadi berani. Ternyata intan, mutiara yang paling mahal adalah iman. Dan iman tidak dapat diwarisi dan dijual beli. Iman lahir dari hati yang betul-betul ikhlas, tawaduk dan bersungguh-sungguh untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Inilah puncak utama mengapa Rasulullah SAW dan para sahabatnya sanggup untuk berhijrah, kerana iman. Saudaraku seiman dan sekeyakinan. Kedua, hijrah itu mengajar kita supaya berubah, memperbaiki segala kelemahan pada diri. Kalau dahulunya kita malas solat, jarang-jarang hadir ke rumah Allah, jarang-jarang mengimarahkan masjid, jarang-jarang solat 5 waktu di rumah Allah, jarang-jarang mendengar tazkirah, ceramah, kuliah dan ilmu agama di rumah Allah. Maka dengan program ini, dengan tarbiyah bulan suci Ramadan yang sudah kita lalui, marilah kita semua berazam untuk sentiasa hadir ke rumah Allah, sentiasa mengimarahkan masjid, sentiasa solat 5 waktu di rumah Allah, sentiasa mendengar tazkirah, ceramah, kuliah dan ilmu agama di rumah Allah. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, kisah yang seterusnya di dalam sebuah riwayat hadis dikisahkan. Ketika itu Rasulullah SAW sedang duduk bersama para sahabatnya. Di antara para sahabatnya ada Sayyidina Umar, Uthman, Ali, Abu Bakar dan yang lainnya. Lalu baginda berkata, "Wahai sahabatku, tahukah kalian siapakah hamba Allah yang mulia di sisi Allah?" Para sahabat terdiam seketika. Lalu kemudian salah seorang sahabat berkata, "Ya Rasulullah, tentulah para malaikat. Mereka lah yang mulia itu ya Rasulullah." Nabi Muhammad berkata, "Ya, para malaikat itu mulia. Mereka dekat dengan Allah. Mereka sentiasa bertasbih dan beribadah kepada Allah. Tentulah mereka mulia.
Tetapi bukan itu yang aku maksudkan. Lalu kemudian para sahabat kembali terdiam. Tiba-tiba salah seorang sahabat kembali berkata, "Ya Rasulullah, tentulah para nabi. Mereka yang mulia itu ya Rasulullah." Nabi Muhammad tersenyum dan berkata, "Ya, para nabi itu mulia. Mereka adalah utusan Allah di muka bumi ini. Bagaimana mungkin mereka tidak mulia? Tentulah mereka mulia. Tetapi ada lagi lainnya yang mulia." Para sahabat terdiam dan tertanya-tanya, siapakah hamba Allah yang mulia itu? Lalu kemudian salah seorang sahabat kembali berkata, "Ya Rasulullah, apakah kami sahabatmu ya Rasulullah? Apakah kami yang mulia itu ya Rasulullah?" Bayangkan tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian. Baginda memandang wajah sahabatnya satu persatu dan berkata, "Tentulah kalian mulia. Kalian dekat dengan Allah. Kalian selalu membantu perjuanganku. Bagaimana mungkin kalian tidak mulia? Tentulah kalian mulia. Tetapi ada lagi lainnya yang mulia." Para sahabat terdiam semuanya. Mereka tak mampu berkata apa-apa lagi. Lalu kemudian tiba-tiba Rasulullah SAW menundukkan wajahnya. Tiba-tiba Rasulullah SAW menangis di hadapan para sahabatnya. Para sahabat pun bertanya, "Mengapakah engkau menangis ya Rasulullah?" Lalu kemudian baginda mengangkat wajahnya, terlihat air mata berlinangan membasahi pipi dan janggutnya, dan berkata, "Wahai sahabatku, tahukah kalian siapakah hamba Allah yang mulia di sisi Allah? Mereka adalah manusia-manusia yang akan lahir jauh selepas wafatku nanti. Mereka begitu mencintai Allah. Dan tahukah kalian, mereka tidak pernah memandang wajahku. Mereka tidak hidup dekat dengan aku seperti kalian. Tetapi mereka begitu rindu kepadaku. Dan saksikanlah wahai sahabatku semua, aku berindu kepada mereka. Mereka yang mulia itu, mereka adalah umatku." Bayangkan saat itu baginda Nabi Muhammad menitiskan air matanya. Semua sahabat ikut menangis. Tolong katakan, siapakah yang dirindukan oleh baginda Nabi Muhammad setiap waktu? Siapakah yang didoakan oleh baginda Nabi Muhammad setiap waktu? Demi Allah, tolong tanya pada diri kita masing-masing, tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian. Tolong katakan, sudah berapa lama kita hidup di dunia ini? Sudah berapa lama kita tidak mengingati Nabi Muhammad? Sudah berapa lama kita leka dengan dunia? Sudah berapa lama bibir dan lidah ini tidak pernah menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Insan yang sangat mulia, insan yang sentiasa sayang akan umatnya, insan yang sentiasa rindu akan umatnya. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan kami tidak mengutuskan engkau Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam. Surah Al-Anbiya ayat 107. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu terdapat contoh teladan yang baik. Surah Al-Ahzab ayat 21. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang dirahmati Allah sekalian. Teringat saya ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang berdialog bersama Jibril alaihi salam. "Wahai Jibril, itu siapa Jibril?" Jibril pun menjawab, "Itulah malaikat yang Allah tugaskan untuk mencatat segala air hujan turun daripada langit." "Wahai malaikat, apakah benar engkau mampu mencatat segala air hujan turun daripada langit?" "Ya Muhammad, saya mampu mencatat air hujan turun daripada langit, air hujan turun di atas gunung, air hujan turun di atas laut, air hujan turun di atas muka bumi ini. Namun, ada satu hal yang saya tidak mampu untuk mencatatnya." "Apa dia wahai malaikat?" "Saya tidak mampu untuk mencatat pahala umatmu yang berselawat ke atasmu." Masya Allah tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian. Malaikat mampu mencatat air hujan turun daripada langit, air hujan turun di atas gunung, air hujan turun di atas laut, air hujan turun di atas muka bumi ini. Namun, malaikat tidak mampu untuk mencatat pahala umat Nabi Muhammad yang berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru itu, jika kita tidak mampu untuk mengamalkan sedekah, tidak mampu untuk mengamalkan bertadarus Al-Quran, tidak mampu untuk mengamalkan bertahajud tiap-tiap malam, tidak mampu untuk mengamalkan berpuasa Isnin dan Khamis, maka dengan program ini, dengan tarbiyah bulan suci Ramadan yang sudah kita lalui,
Marilah kita semua berazam untuk sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana pahalanya sangat besar dan tidak terkira. Mudah-mudahan kita sentiasa tergolong dalam golongan orang-orang yang sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian. Wahai anak muda, ingatlah generasi hari ini. Ingatlah anak muda hari ini adalah pemimpin hari esok. 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun akan datang. Warna bangsa ini, warna negara ini, warna agama ini terletak pada bahu generasi hari ini. Anak muda hari ini. Nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Menceritakan tentang pemuda-pemuda yang beriman. Fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Yang berakhlak, yang beragama, yang mempunyai pendidikan agama, yang sentiasa menjaga solatnya, yang sentiasa menjaga ibadatnya, yang sentiasa mengimarahkan masjid, yang sentiasa memuliakan Al-Quran. Mereka lah yang akan memimpin negara kita ini. Mereka lah yang akan mencorakkan masa depan negara kita ini 10 tahun, 20 tahun akan datang. Jika generasi hari ini terus lalai, alfa, leka, tuai, malas, manja, handphone, kuat main handphone, games, hiburan, merempit, membawa motosikal ke hulu ke hilir tanpa tujuan, tak kenal waktu maghrib ataupun isyak, melepak sampai tengah malam, sampai hanyut subuhnya, merokok, maka rosaklah masa depan negara kita ini. Justru itu, wahai rakyat sebayaku, abang kakak, marilah kita bangkit, bangun, fokus kepada pelajaran, muliakan Al-Quran, hormati ayah ibu, jangan pernah derhaka kepada mereka, jangan pernah derhaka kepada mereka. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Dan Tuhanmu telah memerintahkan agar kamu tidak menyembah selain daripadanya, dan hendaklah kamu berbakti kepada kedua ibu bapamu. Jika salah seorang daripada kedua ibu bapamu ataupun kedua-duanya telah berusia tua, maka janganlah sesekali kamu mengatakan perkataan cis, tak nak. Ali, tolong ke jemuran? Tak nak. Wati, tolong basuh pinggan? Tak nak. Abu, bangun solat subuh? Tak nak. Ahmad? Ahmad. Oh, main handphonenya. Tak jawab panggilan ibunya. Dosanya sebesar gunung. Dan janganlah kamu membentak kedua ibu bapamu, melainkan hanya menyebut perkataan lemah lembut sahaja. Qawlan karīmā. Jangan derhaka kepada kedua ibu ayah kita, abang kakak rakyat sebayaku. Kita tidak akan cium syurga rakyat sebayaku, abang kakak. Tidak akan ada keberkatan dalam hidup kita. Ibu kita yang telah mengandung kita selama 9 bulan, melahirkan kita, bersimbah darah, bertaruh nyawa antara hidup ataupun mati. Sebaik kita dilahirkan, kita dibelai, dijaga sebaik-baiknya, dibesarkan, dan seterusnya kita disekolahkan. Ibu ayah kita bukan orang kaya, abang kakak rakyat sebayaku. Ibu ayah kita orang susah. Ibu ayah kita bukan keturunan raja, mahupun sultan, mahupun menteri. Ibu ayah kita orang susah, abang kakak rakyat sebayaku. Ibu ayah kita sudah lama hidup menderita, perah keringat. Ada yang bekerja siang dan malam, membanting tulang. Dan ada yang seawal pagi sudah keluar mencari rezeki. Demi untuk siapa? Demi untuk anaknya. Demi untuk kita, wahai rakyat sebayaku. Demi untuk kita, wahai abang kakak. Kekadang mereka lapar, kekadang mereka sakit, tetapi semuanya itu disembunyikan. Kekadang mereka rindu anak-anak yang berada di bandar, yang berada di kota-kota besar, yang berada di perantauan. Tetapi si anak tidak menghiraukan ibu dan ayah yang berada di kampung halaman. Dan
paling merisaukan dan paling menyedihkan. Ada anak yang sudah bekerja, sudah ada pendapatan, tetapi langsung tidak peduli sama ibu dan ayah yang berada di kampung halaman. Ibu ayah kita sudah lama hidup menderita. Ibu ayah kita sudah lama hidup menderita. Dia ingin melihat kita menjadi orang dewasa yang berjaya. Tetapi sayang, 1000 sayang. Berapa ramai anak yang derhaka kepada kedua ayah ibunya. Berapa ramai anak yang lupa sama ayah ibunya. Abang kakak rakan sebayaku, kita tidak akan cium syurga rakan sebayaku, abang kakak. Tidak akan ada keberkatan dalam hidup kita. Allah murka kepada anak yang derhaka kepada kedua orang tuanya. Ridha Allah fi ridal walidain, wa suhtallahi fi suhtal walidain. Reda Allah adalah pada reda kedua orang tua. Murka Allah adalah pada murka kedua orang tua. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, setiap dosa akan diakhirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekendaknya sampai mati, kecuali dosa besar, yaitu derhaka kepada kedua orang tuanya. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan mengampunkan anak derhaka di dunia ini sebelum mati. Nauzubillah summa nauzubillah min zalik. Semoga kita dijauhkan daripada menjadi anak derhaka, abang kakak rakan sebayaku. Hormati guru-guru dan jangan pernah tinggalkan solat. Marilah kita tinggalkan semua yang melalaikan, merempit, melepak, merokok. Marilah kita tinggalkan semua yang melalaikan. Marilah kita bangkit, bangun, menjadi generasi yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Takbir! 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 Tuan-tuan, ayah, ibu, abang, kakak yang dirahmati Allah sekalian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menjalankan hambanya yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang kami berkati sekelilingnya untuk memperlihatkan kepadanya tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala jualah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Al-Isra ayat 1. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, peristiwa Isra dan Mi'raj merupakan satu bukti tentang kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala dalam memperjalankan diri Rasulullah SAW pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dan seterusnya baginda Rasulullah SAW diangkat ke langit untuk menerima perintah solat 5 waktu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saudaraku seiman dan sekeyakinan, perintah solat telah difadukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad SAW secara langsung. Ibadah-ibadah yang lain telah difadukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad SAW melalui wahyu yang disampaikan oleh malaikat Jibril alaihissalam. Tetapi perintah solat telah difadukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad SAW secara langsung. Betapa pentingnya untuk kita menjaga solat, begitu pentingnya untuk kita melaksanakan solat 5 waktu. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, justru itu, marilah kita dengarkan ibrah daripada motivasi ulama yang terkenal di seluruh Nusantara, Buya Hamka. Jika tubuhnya sentiasa dipelihara, itu tanda akan selamat dari neraka. Jika tubuhnya tiada ditinggal, Allah melindunginya dari segala arah. Jika tubuhnya didalami dengan sunnah, pasti dunia serta seluruh isinya dia dapat. Jika subuhnya bergelap-gelap menuju musalla, di kegelapan akhirat dia akan mendapat cahaya. Jika subuhnya diakhiri hingga isyraq, duha, berwirid, pula mendapat pahala umrah, haji yang sempurna. Namun, jika subuhnya tiada dijaga, maka pada wajahnya tiada cahaya. Jika semuanya terasa berat, tanda munafik sudah mendekat. Jika semuanya tiada peduli, tanda imannya menghampiri mati. Jika semuanya tiada berjemaah, tanda
tanda imannya hilang barakah. Jika subuhnya tiada ke masjid, tanda imannya ada penyakit. Jika subuhnya selalu terlewat, tanda imannya semakin cacat. Jika subuhnya di akhir waktu, tanda imannya semakin kelabu. Jika subuhnya hari sudah siang, tanda rezekinya sudah hilang. Dan jika di waktu subuh masih mendengkur, itu tanda syaitan memeluknya di dalam tidur. Mudah-mudahan kita sentiasa tergolong dalam golongan orang-orang yang sentiasa menjaga solat subuh kita. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, marilah kita azam satu ibu bawa satu anak, satu ayah bawa satu anak, satu atuk, satu wan bawa satu cucu, datang ke rumah Allah, solat 5 waktu, terutama subuh, maghrib dan isya. Bayangkan jika ada 100 jemaah yang mendirikan solat subuh di satu masjid. Bayangkan ada 600 masjid di bumi Pahang ini. Bermakna 100 kali 600, 60,000 jemaah yang mendirikan solat subuh di bumi Pahang ini. Betapa besarnya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, betapa besarnya kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala yang akan turun di bumi Pahang ini jika kita mendirikan solat subuh secara berjemaah. Puan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, mudah-mudahan ada pengajaran dan manfaatnya. Marilah kita berbanyak keselawat, sentiasa memperbaiki segala kenaan pada diri, sentiasa menjaga solat kita. Mohon maaf atas segala kekurangan. Yang baik itu datangnya daripada Allah, dan yang lemah itu datangnya daripada kelemahan diri saya sendiri. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak sekali nasihat, banyak sekali nasihat, perkataan yang baik yang telah disampaikan oleh adik dan Muhammad. Bukan sahaja adik-adik, abang-abang, insyaAllah semua daripada kita mendapat ibrah, insyaAllah, kebaikan atas apa yang telah disampaikan oleh adik kita sebentar tadi. InsyaAllah semua jemaah, insyaAllah kita, semua daripada kita, insyaAllah kita mendoakan kebaikan untuk adik dari Muhammad. Saya mendoakan semoga jalan dakwah adik